أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Terima kasih kepada Ustaz dari Farhan eh. Jap, belum lagi. Ha, kena? Bismillahirrahmanirrahim. Belum, belum, belum lagi. Oh, ok, sorry. Okay, mula balik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alayna hikmataka wa ishur alayna min ghazai rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, terima kasih Farhan. Okay, so untuk hari ini sebelum saya masuk kepada subtopik yang terakhir tu chapter 2, supaya awak dah boleh buat revision untuk UPS, saya nak review sikit soalan draft dan soalan pop quiz yang saya bagi hari Isnin tak silap hari tu. Ramai yang dapat jawapan akhir untuk calculation, tapi ramai yang salah dekat bahagian graph, yang mana dia suruh awak convert daripada VT graph, dia suruh awak convert kepada ST graph. Ini majority yang salah, so saya nak awak nanti tengok balik awak punya jawapan. Dan sebab saya memang tak sempat nak marking setiap orang, saya tengok secara roughly semua. So saya tengok soalan ni ramai yang salah lah. Ini soalan pasir yang keluar 2 tahun lepas. Okay, yang mana dia bawa bagi VT graph, dan from the VT graph kita tahu nilai V dia adalah decreasing. Nilai V adalah decreasing, berkurang. Lepas tu dia suruh awak convert kepada ST graph. Dan awak tahu ST graph, daripada ST graph, okay, nak convert kepada VT graph, kita akan baca nilai gradient. Tahu tak? Nilai gradient. ST graph, nak convert, nak baca velocity daripada ST graph, kita akan baca nilai gradient. So sekarang ni VT graph awak diberi adalah V awak decreasing from the questions. Awak boleh nampak from questions V awak decreasing. Okay, so Nabila Yumna ada tak? Nabila Yumna, kalau V decreasing, so gradient of the ST graph sepatutnya decreasing. Yes, so gradient untuk ST graph pun sepatutnya decreasing, semakin berkurang. Okay, so bila you nak plot, you pun ambil, you pun plot x axis, you y axis, then you plot x axis, and then you draw the curve, the curve graph. Okay, bila you draw curve, and then you test lah you punya nilai gradients, you punya gradient of the ST graph tu semakin bertambah ke semakin berkurang. Kalau tengok pada kawan awak ni, kita tengok gradient dia. So let's say saya ambil dua point. Saya ambil dua point. So ini triangle satu, ni triangle dua. Okay, daripada triangle satu ke triangle dua, apa dia dekat gradient dia? Pada graph kawan awak ni. Fitriana ada tak?
daripada triangle 1 pergi pada triangle 2. Kuat sikit Fitriana, tak jelas. Boleh awak tulis dekat chat box kalau awak ada masalah mic. From the graph, daripada ST graph yang kawan awal ni, sebab kita nak tengok, kita nak tengok betul ke apa yang kita nak test jawapan ini betul ataupun tidak. Okay, so Fitriana kata bertambah eh. So awak tengoklah dia punya kecerunan dia kan. Triangle 2 lebih tajam, lebih menegak. So that's mean gradient untuk yang kawan awak lukis ni M bertambah. So contradict dengan apa yang kita nak. Yang kita nak adalah M adalah berkurang, tetapi yang kita lukis adalah M bertambah. So salah. Lagi satu, contradict dekat sini. Okay, VT graph awak adalah semuanya positif. Semuanya positif. So, gradient untuk ST graph mesti positif. Tapi kalau kita lukis graph yang ni, kawan awak punya ni, gradient dia, ini gradient positif ke gradient negatif? Kelas. Negatif. Yes, gradient untuk yang kawan awak lukis ni adalah negatif. So dia contradict dengan apa yang kita nak. Yang kita nak adalah positif. Okay, so yang kita nak adalah positif. And kita nak decreasing. Okay, so nak convert and then ini confirm salah. So apa yang awak kena buat? Okay, ni lukis ni ST graph. So nak make sure because gradient dia semakin berkurang, gradient semakin berkurang, bermaksudnya curve awak tu kena semakin flat. Ada kerja macam ni lah. Curve kena semakin flat dan dia mesti positive gradient. So positive gradient bermaksud dia kena macam ni, naik bukit, bukan turun bukit. So kat sini boleh test. Nampak tak triangle tu semakin flat, bukit tu semakin landai. So that's mean baru betul M adalah decreasing. Dan kalau awak letak diri awak dekat sini, dia seperti mendaki bukit. So that's mean it is positive gradient. So baru betul. Dan apa yang awak kena buat, you kena label berapa nilai T and berapa nilai S kat situ. So let's say lah ini time which is 6 second sebab dia paling ni ada 6 and then the reach V kosong. Okay, so bila masa bila T is equals to 6, how much the displacement? So ini kena guna area under the graph sebab dia bagi awak VT graph. So kat sini awak dapat, tak silap saya, area under the ground awak akan dapat 180 meter. Ini baru betul. Okay, so tolong betulkan jawapan awak. Ada juga yang buat. Saya tunjuk Madam. Ya. Yeah? Tapi ni bukan graph sketch ke Madam? Sketch lah. So S pun kena tanda jugalah, kena label. Yes, sketching the graph, you masih kena label dia punya nilai. Sebab dia bagi kat awak 2, 4, 6. So
paling minimum you kena level T sama dengan 6 and berapa nilai S pada T sama dengan 6. Sketching dia level masih kena level dia punya nilai. Okay, saya tunjuk awak satu graf. Majority buat, saya tak tahulah mungkin awak discuss. Okay, ni contoh ni salah. Okay, you nak tahu nilai distance travel atau how much the S, you kira area under the graph. You kena tunjuk you kira area under the graph. You kan guna formula lain. Saya dah tunjuk minggu lepas. Saya dah sebut dah area under the graph. Okay, kalau salah tu maksudnya you tak fokus dalam kelas saya. So area under graph setengah darab dengan 6 darab dengan 30. Okay, jawapan dia 90. Bukan 180. Okay, area under the graph. So ramai majoriti buat ni salah. Saya tak tahu dari mana formula dapat 30 darab dengan 6. I'm not sure. Anyone boleh sebut, boleh explain macam mana dapat 30 darab 6? Saya rasa awak guna formula V sama dengan D over T. Ingat eh, formula ni memang tak diguna langsung dalam SPM, dalam fizik, dalam unit, dalam Sivers Matrix. Saya tak pernah, saya tak pernah introduce yang ini. Awak punya Sivers dah advance. Kita dah tak guna dah basic quantity, basic formula untuk velocity iaitu distance over time. Kita ada equation of motion, awak ada advanced punya equation. Dan kalau graph memang tak akan guna equation. Saya dah sebut dalam ni bila ada VT graph, nak baca nilai S, it must be area under the graph. Okay, so kat graph kat sini pun saya nak mention salah. Okay, dia bukan, kalau baca dekat sini, okay, T kosong, S 180. So it means that pada T kosong, objek dah berada 180 meter daripada origin. Dia dah bergerak sepanjang 150. Which is contradict dengan VT graph. VT graph pada T kosong, V adalah 30. Okay, V 30. Okay. Okay, pada T kosong, V 30 dia bergerak. Okay, dan ketika itu kita ambil sebagai initial point. So this is initial point. So kita consider S kosong waktu tu. Sebab dia kira sebagai initial point. So dia start dekat initial point dengan keadaan velocity 30, dan ketika itu S, consider S kosong. Okay, so ini salah lah, dia bukan start dengan 180. So ramai yang buat yang itu. So ini form dia punya ni, macam tadi lah yang saya lukis. Okay, and then label sebagai 180. Okay, ada soalan tak nak tanya? Sketching 180 ke 90? Eh sorry, berapa? Tadi 90 kan? Dia silap kira tadi. 90. Kita lah setengah, darab 2, 3, ya 90. Okay, so betul kan balik awak punya graph. Okay, tapi shape of the graph tu dah ada. Cuma awak silap. Kalau macam ni saya tak risau sangat, cuma awak silap. Awak silap dari segi yang ini je lah. Tapi shape of the graph tu ada. Yang saya risau yang student yang memang tak nampak langsung shape of the graph dia. Yang tak nampak langsung curly curve graph. Itu saya risau. Okay.
Okay, so habis untuk review untuk pop quiz, saya nak masuk kepada subtopik baru. So last subtopik hari ini dan lepas ni awak boleh buat revision untuk UPS. Kita akan ada mock UPS hari Sabtu pagi pukul 10 pagi. So saya wajibkan semua buat mock UPS dan baru kita akan ada UPS yang sebenar hari Isnin malam. Okay. Okay, so hari ni kita saya nak pergi kepada apply equations of motion for free fall. Okay, so sekarang semalam hari Isnin saya jawab which is saya dah pagi pun recording equations of motion and yang awak ada equation, tiga equation dalam list of formula yang awak boleh guna. So itu minggu lepas hari Isnin. Okay. So awak dah pandai guna, awak dah faham apa dia simbol setiap yang ada dalam equation tersebut. So untuk hari ini kita akan apply equations of motion yang awak belajar hari Isnin, tetapi dalam keadaan motion yang kita namakan sebagai free fall. Kita namakan sebagai free fall. Okay, apa dia free fall? Okay, free fall adalah motion di mana dia melibatkan hanya Y exist. Korang take notes kan? Involve only Y exist. Hanya melibatkan Y exist sahaja. Nama pun free fall. Dia jatuh. Okay. Kemudian apa lagi ciri-ciri free fall? Boleh tengok dekat sini. Dia adalah vertical motion. Yang pertama is a vertical motion. So, maksudnya Y axis sahaja, dia tak melibatkan X axis. Kalau kita lukis koordinat pada objek tersebut, okay, kita hanya melibatkan Y axis. Okay, contoh awak ada satu batu yang dibaling daripada tingkat atas dan batu tu jatuh ke bawah. Kat bawah ni ada floor, ada lantai. So kalau saya lukis X axis pada objek ini, saya lukis koordinat. Okay, so dia hanya melibatkan Y axis sahaja. Itu maksud dia. Hanya melibatkan yang ini. Motion dia hanya melibatkan Y axis saja. Sama ada objek ni boleh naik atas ke arah positif Y ataupun ke arah negatif Y. So dia hanya melibatkan Y component sahaja, this one, the object. Okay, so untuk X axis dia tak ada kat sini. Sebab dia tak bergerak ke kanan ataupun ke kiri. So itu free fall, kena faham dia ada vertical motion. Okay, seterusnya adalah ciri yang seterusnya, in the earth gravitational field, the constant acceleration known as acceleration due to the gravity. Okay, yang mana nilai dia adalah 9.81. Okay, so free fall adalah motion di mana dia hanya bergerak ke arah bawah ataupun ke arah atas, Y vertical motion, dan dia bergerak dengan pengaruh gravity. So it means that kita ignore air resistance. Awak bayangkan objek ni melibatkan motion ini melibatkan vacuum space, sebab kita buat assumption yang tiada air resistance. So bila tiada air resistance, motion dia hanya dipengaruhi oleh graviti sahaja.
So objek ni akan bergerak dengan constant acceleration, dengan constant acceleration, dan nilai constant acceleration tersebut kita namakan sebagai acceleration due to gravity, dan nilai dia adalah sebanyak 9.81 ms negatif 2. Okay, jelas kan? So ini adalah free fall motion. Yang pertama tadi is a vertical motion. Yang mana vertical motion ni untuk objek ni dia dipengaruhi sepenuhnya oleh gravitational field without air resistance. So ini keyword yang kedua. So bila dia jatuh ataupun dia naik atas, dipengaruhi hanya oleh gravity, tak ada air resistance, tiada gangguan lain, dia akan bergerak dengan acceleration due to the gravity. Kita namakan acceleration due to gravity, iaitu nilai dia ada 9.81. Awak panggil gravity, gravity tu term yang awak guna tu salah. Dia sebenarnya acceleration due to the gravity, and simbol dia adalah G, which is nilai dia 9.81. Kalau kita panggil gravity 9.81, itu adalah term yang salah. Dia sebenarnya acceleration due to the gravity. Nama sebetul dia, term dia. Okay, then kita ignore dalam free fall. Bila sebut je free fall motion, adalah satu motion di mana kita ignore air resistance. Okay, jelas untuk free fall? Ada soalan? Okay, so dari segi sound convention, okay, sebab kita akan bermain dengan equation of motion yang kita belajar hari Isnin, so ketiga-tiga tu, quantity tu dia adalah vector quantity, so dia mesti ada sound convention. Okay, so yang pertama displacement, okay, quantity kedua velocity, quantity ketiga acceleration. So untuk free fall, okay, quantity displacement depend pada positions of the object. So kalaulah kita tanya displacement of the object ketika objek berada di atas ataupun di bahagian kanan. So kanan tu awak tolak sebab kita tak ada right. Right ni untuk kes yang ini. Ini turun padam. Okay, kalau dia berada di bahagian atas of reference point, so dia akan jadi positif. Okay, so kalau awak tengok contoh, ni sound convention. Okay, reference point adalah di mana di mana objek tersebut bermula. So kalau saya lukis, this is my reference point, ataupun kita namakan sebagai initial. So kalau nak tengok sign convention untuk S, okay, kalau tengok dekat point B, dia adalah positif. So apa posisi objek pada point B? Berada di atas initial point, that's why the positive. Sama juga kalau objek sekarang ni, bila kita, ini untuk kes yang kita baling ke atas, objek ni baling ke atas and then dia turun bawah balik. So kalau objek berada pada posisi D, okay, bermaksud D ni berada di atas initial point ataupun reference point, so sign convention untuk S masih positive. Okay, tetapi kalau dia berada di bawah initial point, contoh sign. Ini untuk case objek awak turun bawah. Okay, objek awak, macam awak baling satu bola daripada tingkat tiga, so dia jatuh ke bawah secara menegak. So itu ada salah satu contoh free fall. So ini objek ni, initial point dia dekat mana? Because initial point dia duduk kat atas. So this is the initial point ataupun reference. Okay, then pada posisi B, pada point B, kalau kita nak tengok, kita nak tentukan sign convention untuk S, dia akan jadi negatif.
Okay, dia akan jadi negatif. Dia akan jadi negatif. So, berada pada point B. Di bawah initial point. Sama dengan dapat point C pun akan jadi negatif. So that means you kena identify untuk subtopik ni di mana kedudukan initial point awak supaya you tak salah letak sign convention untuk displacement. Okay, is that clear? Okay, so untuk negatif punya displacement saya dah go through tadi sekali, so dia berada di bahagian lower than reference point. So tolong tolak yang bahagian left ni. Cancel left. Sebab untuk ini awak memang tak ada left and right. Dia ada upper and lower sahaja. And then bila nilai S kosong adalah ketika mana you berada sama level dengan reference ataupun you punya initial point. Okay, so velocity pun ada sign convention. Dia ada positif bila dia upwards. Okay, tolong cancel untuk to the right and to the left sebab kita tak ada case to the ke kanan dan ke kiri untuk free fall. Okay, upward positif, downward negatif. So macam mana nak tahu velocity ni positif negatif? Nak tak nak, you kena lukis. Sebab dia vector kan, you kena lukis. Okay, so let's say kita tengok kepada point B. Untuk yang ini case yang pertama. Okay, ada objek dekat sini. Kalau objek berada pada point B, you nampak dia nak turun bawah. Directions of motion dia ke arah bawah. So velocity mestilah ke bawah. Ingat kan, arah velocity sama dengan arah ke mana objek tu pergi. So objek nak turun bawah, so velocity mesti arah bawah. So dalam case ni saya nak tanya, positif ataupun negatif class? Negatif. Velocity arah bawah sekarang ni. Sign convention? Negatif. Yes, negatif. Negatif. Sebab velocity ke arah bawah. Sebab tu V dekat point B adalah negatif. Okay, is that clear? Yeah. Okay, kalau tengok kepada case yang kedua. Case yang kedua di mana kita baling objek. Objek, this is the object, baling pada satu ketinggian dan objek tersebut naik atas paling maksimum height and then dia turun bawah jatuh kepada atas tanah. Contoh kalau you baling batu pada ketinggian third floor contoh. So batu tersebut akan naik atas, reach the maximum height and then jatuh ke atas tanah. Ini untuk case yang kedua. Okay, so kalau nak tahu you initial velocity pada point A ni positif ataupun negatif, you kena lukis lah. Okay, so kalau saya nak lukis velocity pada point A ni, dia pergi arah mana? Atas. Ya, atas. Sebab objek nak ke atas. So kita pergi arah atas. So this is you. So that's mean, nampak tak dia punya vector arah atas. So sign convention adalah positif. Okay, berbeza kalau objek tersebut berada dekat point E. Point E di mana objek tu nak turun bawah dah. Dia bergerak ke arah bawah. So kalau saya lukis V dekat E, dia pergi arah bawah. So it means that sign convention V dekat E adalah negatif. Remind, saya nak remind dekat awak, positif and negatif dalam soalan dia tak bagi tahu. You yang kena identify sendiri. So be careful with the sign convention. Salah positif negatif, salah you masuk nilai dalam equation, you akan dapat jawapan yang salah. Okay, itu pentingnya drawing of the motion and drawing of each vector. Sebab setiap vector tu dia ada positif dengan negatif. Okay. Okay, so untuk
Okey, dengar jelas lagi saya punya. Dengar. Dengar. Okey, dengar jelas suara saya tak? Jelas. Jelas. So, saya ulang balik. Mana tadi tak? Okey, so untuk acceleration. Disebabkan free fall, okay, tiada air resistance. So, objek hanya dipengaruhi oleh gravity. Dia bergerak sepenuhnya. Okay, dengar tak suara saya? Saya tukar device. Dengar. Okay. Dengar. Okay. So, sebabkan, saya ulang balik, disebabkan free fall, okay, sepenuhnya pergerakan dia dipengaruhi oleh graviti. Dan kita tahu arah graviti bumi tarik kita adalah ke arah bawah, towards the earth. Okay, towards the earth. So kat mana posisi kita berada kat bumi ni, acceleration due to gravity always towards earth, ke arah bawah. Kita berdiri.
Okay, sorry. okay, saya ulang balik. So, accelerations at any positions of the object, okay, mesti ke arah bawah sebab bumi berada di bawah. So, kalau saya lukis acceleration pada point B, so A ke bawah. Kalau dia berada di untuk kes yang ketiga, dia berada pada point B ni pun, kalau objek berada di sini, so acceleration pun ke arah bawah. Walaupun the object motion itself sedang naik ke atas. Sebab gravity tarik dia ke bawah. So acceleration ke arah bawah. Walaupun velocity motion of the object at point B sedang naik ke atas. So this is acceleration. Ini arah velocity. Sebab itulah objek awak bila awak baling ke atas dia semakin perlahan sampailah dia dia jadi kosong dekat sini when it reach the maximum height. Sebab ada orang tarik dia ke bawah, sebab tu dia susah nak memecut ke atas. Ada orang tarik dia ke bawah sebab acceleration tarik dia ke bawah. Bila acceleration in opposite direction dengan motion, di situ akan berlakunya deceleration. Itu saya dah explain dalam video sebelum. Okay, that is mean by deceleration. Okay, bila acceleration opposite dengan motion. That's why objek bila baling ke atas, objek akan slowing down sampai dia reach kosong pada maximum height. Sebab ada orang tarik dia ke bawah, so dia susah nak memecut. Okay, bila dia reach the maximum height sampai yang dia mampu pergi, waktu tu V akan jadi kosong sebab dia nak tukar direction, dia nak jatuh ke bawah balik. Sebab dia dah tak ada tenaga apa dah, so dia kena stop in order to change the direction. Sebab tu V kosong bila reach the maximum height. Okay, so tadi kita balik kepada acceleration, sign convention. So A mesti negatif 9.81. Mesti. Okay, sebab dia always downwards. So awak kena ingat walaupun direction motion objek tersebut sedang naik ke atas. Okay, so equation of motion awak kat sini disebabkan A awak negative, always negative for the free fall motion. So awak punya equation of motion dia akan jadi V sama dengan U minus GT. Saya letak simbol G. Okay, saya tak menggunakan simbol A sebab A dekat sini untuk free fall. A is disebabkan gravity. So the simbol dia adalah simbol G. Okay, supaya awak tahu nilai G tu ada 9.81. Okay, sama juga equation lain pun semua jadi macam tu. Okay, minus 2G S. S sama dengan UT half GT squared. So ini tak ada beza sebab dia tak ada melibatkan acceleration. Okay, jelas. So awak sebenarnya tak perlu hafal yang ini free fall body, dan equation ni tak diberi dalam list of formula. Yang ini sahaja yang diberi dalam exam, yang saya tunjuk equation 3 sampai equation 6. Ini sahaja yang diberi dalam exam. Okay, you tak perlu hafal yang ni. Jangan serabutkan awak punya otak tu dengan equation yang tak perlu sebenarnya you hafal. Tapi yang you kena faham konsep adalah bila dia free fall motion, okay, A acceleration dia akan bergerak di bawah pengaruh gravity. So acceleration of the object adalah disebabkan gravity. So nilai dia adalah negatif 9.81. So kalau tanya saya, kalau saya buat, ya, lepas ni kalau kita buat exercise, are you not using this equation? Ini just untuk you punya information. I still using this equation sebab equation ni yang ada dalam free, dalam you punya list of formula. Cumanya keep in your mind kalau dia melibatkan free fall, okay, A adalah negatif 9.81. Okay, ini dia tunjuk awak case by case. Actually saya dah pergi dah tadi sign convention untuk setiap position. Okay, ini awak boleh baca dengan dengan lebih ni lah sebab saya rasa tak ada benda saya cakap kat sini. Hmm.
So untuk kes yang pertama, S saya dah go through tadi. Velocity pun. Okay, U kat sini. Untuk kes yang pertama, okay, dia akan jadi negatif lah. Sebab dia nak bergerak ke bawah. So kalau kita lukis dia punya velocity at point A, dia akan jadi ke bawah. So U akan jadi negatif. Pada kes yang kedua, dia ada satu objek yang dibalik. So dia naik dan dia turun bawah. Okay, saya nak tekankan. Cuba tengok velocity pada point C. Velocity pada point C. So bila objek ni kita baling, dia akan bergerak, dia akan slowing down disebabkan acceleration in opposite direction. Dia akan slowing down sampai dia reach the maximum height. So let's say lah, C ni adalah point di mana dia reach the maximum height. So bila saya sebut tadi, saya dah sebut dah tadi, bila reach the maximum height, nilai V adalah kosong. Sebab dia dah tak boleh nak pergi dah. So dia kena jatuh bawah balik. So in order dia nak jatuh bawah balik, dia kena tukar direction. Macam awak bawa kereta, kalau nak tukar direction daripada ke kanan awak bawa, awak nak patah balik, awak kena stop and awak kena pusing tayar kereta. Sama juga macam objek ni. Dia kena stop dulu, dia tak boleh terus tukar 360 tanpa dia stop. So V dekat point C akan jadi kosong. Ini paling penting juga sebab dalam exam selalu sebut when the object reach the maximum height, calculate macam tu kan. So you kena tahu. Dia sebut reach the maximum height, so the keywords adalah V dekat point C adalah kosong. Sama juga untuk kes yang seterusnya, awak tengok ni V dekat point C adalah kosong. Okay, so bila macam kes ini, ada kes di mana you baling bola ataupun objek on the ground and then dia naik maximum height and then dia jatuh balik on the ground. So dia patah balik ke initial point dia balik. So kalau tengok nilai displacement S pada point E, nilai dia adalah kosong. Sebab apa? Dia reach initial point. Okay, dia reach the initial point. Okay, so nilai S akan kosong sebab tahu kan, displacement adalah distance antara initial dengan final. So kalau objek kembali ke titik initial, so dia punya displacement akan jadi kosong. Okay, berbalik pada kes yang kedua. Untuk S, okay, kalau you perasan dekat sini, S dekat point E adalah kosong. Kenapa dia kosong? Bila dia S untuk objek, bila objek sampai pada titik E, nilai S pada titik E adalah kosong. Why? Class. Reach initial point. Yes, dia reach the sama level dengan initial point, iaitu point A. Sebab tu nilai S adalah kosong. Tapi dia takkan stop dekat point E. Dia akan terus jatuh sampailah dia sampai dekat point F. So it means that bila dia jatuh ke bawah, so dia ada distance dengan initial point. So nilai tu akan jadi negatif. So nak jawab soalan free fall ni, kena tahu, kena identify soalan tanya pada posisi objek yang mana. So you kena draw. Kalau you tak draw, you takkan nampak. Okay, so itu sahaja untuk free fall. Kita pergi kepada example. Contoh soalan sebelum kita pergi kepada pop quiz saya bagi ke awak saat ini pukul 9.
Okay, so kat sini case di mana kita baca dulu soalan, nak jawab soalan free fall. Object release from rest. Objek awak release from rest, maksudnya objek tu static and then dilepaskan pada ketinggian 20 meter from a building. Okay, calculate time and velocity when it reach the ground. Okay, so keyword dekat sini ada pertama adalah rest. Okay, bermaksud objek tersebut static. But from rest eh, static. Itu keyword dia. So kat sini ada boleh nampak nilai U adalah kosong. Okay. Di mana dan posisi dia balik dilepaskan batu tu adalah ketinggian 20 meter from a building, daripada building lah. So let's say saya lukis dekat awak, ada ni building. Okay, kemudian ada batu yang dilepaskan. Okay, di mana nilai U ketika ini adalah saya besarkan sikit. Okay, so batu yang dilepaskan ini adalah nilai U dia adalah kosong. Okay, kemudian awak dah secara logiknya bila batu dilepas mestilah dia turun bawah, dia tak akan naik atas kan. Kalau tak percaya, you pergi ambil bola kalau siapa yang duduk kat apartment tu. Cuba baling daripada beredar tu kan, mestilah objek turun bawah. So kita boleh nampak dah motion dia ke bawah. So kat sini kita dah tahu dah arah U. And the object akan jatuh ke bawah sampailah reach the floor. Okay, dan ketinggian objek ketika ini daripada building dia kata ketinggian sebanyak 20 meter. Dan kalau saya listkan, saya tulis kat saya draw initial point. So this is initial point. Okay, so itu saja information dia beri. Dia suruh awak kira nilai time. So you just choose the equation. Ada 4 equation yang awak boleh guna. Nak guna yang mana satu? Kalau dalam list of formula, 3, 4, 5 dan 6. So nak guna yang mana satu? Kelas. 3, 4, 5 dan 6. 5. 5? 3, 4. Okay, kita try 5 eh. Okay, kita try ni 3, 4, 5. Kita try equation 5. So S sama dengan UT plus half AT squared. Dia memang try and error. Okay, so displacement saya letak. This one is a point A. This one bila reach the ground, point B. So dia nak masa. Masa bola tu jatuh on the ground. So that means dia nak from time from A to B. So it means that displacement awak pun displacement daripada A kepada B. Okay, so kita tengok ada tak nilai untuk setiap ni. So S, displacement daripada A kepada B, ada tak nilai dia? Kalau ada berapa? 20. 20. Positive or negative?
Negatif. Negatif 20. Sebab apa negatif 20? Fitriana. Kenapa negatif 20? Sebab ke bawah. Thank you Fitri. So dia akan jadi ni adalah nilai displacement from A to B. Dan dia negatif adalah disebabkan okay, lower than initial point. Okay, di bawah daripada initial point. Okay, so S dah ada, U pun ada, which is this one, nilai U bawah. Okay, A, berapa nilai A? 9.81. 9.81. Negatif 9.81. Tengok kan, dalam soalan dia tak mention pun berapa nilai A. Tapi kita tahu ini adalah free fall sebab dia melibatkan vertical motions. Okay, dia melibatkan gravity. So this is free fall motion. So secara automatik awak dah tahu nilai A adalah negatif 9.81 ms negatif 2. So it means that nilai A settle dekat sini. So you kena cari nilai T sahaja. So the only unknown adalah T. So that means you boleh guna equation ni. So gantikan sahaja nilai. So S gantikan dengan negatif 20. U kosong, T yang kita nak cari, tambah dengan setengah, acceleration negatif 9.81, T square yang awak nak cari. So nilai T adalah sebanyak berapa? Tolong kelas. Ha, cepat kira berapa. Ambil kalkulator. Okay, Fatin 2 second. Okay, lebih kurang 2 point, kalau saya punya skema drop bukan 2.02 second. Okay, so yang kedua, velocity when it reach the ground. So dia nak velocity when it reach the ground. So that's mean dia nak velocity kat sini. Ingat kan, velocity dekat sini belum lagi kosong. Dia tak sentuh lagi. Before it reach the ground. So berapa nilai velocity? Once it reach the ground, dia sentuh ground, dia akan kosong kan, sebab dia stop. Okay, so soalan ni dia nak before it reach. Maksud belum dia nak sentuh tu berapa nilai velocity tersebut. So nak guna equation apa? Awak dah ada information S from A to B. Awak dah ada U. Awak nak kira velocity pada point B. Okay. Equation 3, 4, 5 ataupun 6? 3. Okay, 3. Sebab ada yang nak 3, so saya buat 3. Kita try boleh ke tidak guna 3. Yang kedua. So soalan V sama dengan U plus AT. Okay. So kalau tengok V yang kita cari adalah V dekat point B. So it mean U initial point dia adalah pada point A. So that mean T mesti daripada A kepada B. Inilah. Okay, so masukkan nilai. So V dekat point B nak cari, U dekat A kosong plus
acceleration nak masukkan berapa? Negatif 9.81. Okay, dan time taken to move from A to B, so ini you kira tadi iaitu sebanyak 2.02. So ini akan dapat 16.82 ms negatif 1. Okay. So ini adalah contoh soalan untuk kes yang pertama. Saya tengok kepada awak punya nota untuk kes yang pertama. Untuk kes 1. Eh, so kena pasti sign conventions untuk nilai kuantiti yang you nak gantikan dalam equation. Okay. So next, soalan yang seterusnya adalah soalan 2. So ini soalan 2 ni famous juga sebab dia tanya maximum height. Soalan free fall, kebanyakannya takkan lukis eh. Ha. Awak kena lukis sendiri. Okay, so soalan ni adalah untuk case dia kata di mana a ball is thrown vertically upwards dengan u dia 20 ms negatif 1. Kalau dia kata that mean initial velocity bukan kosong, sebab bila kita buang objek akan ada tenaga dia, so dia akan bergerak dengan nilai velocity. Melainkan dia kata rest ataupun is release. Eh, kalau sebut release, that means kita pegang and then kita lepas objek tersebut. So objek tu initial secara initially dia berada at rest, so u dia kosong. Tapi kalau objek awak kita buang ke atas, buang ke atas, so objek dalam kes ni dia tak sebut apa jadi lepas dia buang. Tapi secara logiknya awak tahu, kalau kita ada satu objek yang kita baling ke atas, objek ni akan bergerak naik atas. Kemudian sampai pada satu titik dia akan turun bawah balik. Okay. So let's say lah, titik A, initial point dia. Okay, sampai dekat sini, kita namakan sebagai titik B. Sampai dekat, dia patah balik titik C. So yang soalan tanya, dia nak maximum heights. Maksudnya dia nak berapa banyak, okay, paling maksimum, objek ni boleh pergi daripada initial sampailah point B. How much the maximum? Tu dia nak this one, H maximum. Berapa paling ketinggian? Ha. Dia bergantung kepada initial velocity awak lah. Ha. Kalau baling lagi laju, lagi banyak tenaga yang dia dapat, so dia akan dia pergi lebih tinggi. Tapi dia mesti patah balik. Ha. Dia mesti jatuh balik ke bawah. Okay. Okay, so nak kira maximum height. So kat sini sebenarnya bila dia nak maximum height, awak dah tahu dah ada satu keyword saya sebut tadi. Kalau maximum height, apa the hidden quantity, nilai quantity awak tahu at the maximum height saya sebut tadi? V kosong. Okay, yes. V dekat point B adalah kosong. V point B adalah kosong. Dan nilai U kita lukis supaya kita nampak dia nak naik atas. So ini adalah U. So U kat sini adalah sebabkan vektor dia ke arah atas. So U dia adalah positif 20. Positif 20. MS negatif 1. Okay. So awak dah ada info tentang U.
awak nak kira awak dah ada info tentang V, okay, awak nak kira H maksimum. Berapa jarak dia paling maksimum. So actually H maksimum ni kalau tengok dari segi equation, okay, kalau tengok dari segi equation, so mana ada H dekat sini? Tapi ketinggian, okay, antara A dengan B adalah nilai S lah, displacement, jarak antara A dengan B. So it means that dia suruh awak kira nilai S from A to B. So berapa nilai dia? Okay, so nak guna equation apa? V square U square lah. Okay, kita try V square U square. So V square U square plus 2AS. Eh? Disebabkan kita nak S from A to B, so U akan jadi initial A. A akan jadi initial point, that means U pada point A. V akan jadi kat point mana? Point B ataupun point C kelas? B. B. Point B. Kalau you buat V dekat point C, yang awak akan dapat, yang awak dapat adalah S from A to C. So be careful lah, ha, posisi tu sebut. Kalau kita nak cari from A to B, that means B jadi final point. So VB, A jadi initial point, that's why UA. Okay, and then masukkan nilai. So VB kosong, U dekat A 20, tambah 2 because this is free fall. So walaupun tak disebut dalam soalan, awak tahu nilai A dia ada negatif 9.81 and S from A to B. So akan dapat. Tengok pada skema jawapan, dapat 20.4. Okay. Ada soalan? So kalau tak ada, kita pergi kepada soalan yang terakhir, dia nak flight time. Okay, flight time. So flight time ni adalah berapa lama? Selalunya dalam soalan guna term flight time. So flight time ni berapa lama objek tersebut berada di udara. So kalau case ni, dia start berada di udara, once kita baling dia, kita throw the object. And then dia part pergi at the maximum height and then dia patah balik sampai ke ground. So that means it is the time taken from A to C. Eh, selagi mana dia berada di udara. So it is the time taken from A to C. Okay, so nak guna equation apa? Okay, saya memilih, kalau saya nak guna equation 2, saya tak ada time. Okay. Kalau saya guna equation 1, equation 3, ni 3, 4, 5, 6. Kalau saya saya nak guna equation 3, contoh kan. 3. So V sama dengan U plus A, T. So yang saya nak cari adalah T from A to C. Okay, so it means that U adalah dekat A, V adalah V dekat C. V dekat C, that means objek kat sini. So awak ada nilai tak V dekat C? Kita ada nilai ni? Tak ada. Dia takkan sama dengan initial velocity, eh? Ha.
jadi kosong. Dia takkan jadi kosong sebab dia tak reach the ground lagi. Will not, dia tak sentuh lagi ground. So selalunya kalau visiting kat sini, kita refer kepada velocity before it reach the ground. So dia takkan kosong. Dia ada nilai velocity dia. Okay, so, so kita tak boleh guna formula yang pertama. Kita tak ada VC. Okay, so kita ambil formula yang kita boleh guna direct terus tanpa kita cari nilai lain. So saya try pula, equation 2 memang tak boleh sebab tak ada nilai T. Saya try equation yang, sorry, 3, 4, 5. Saya equation 4 tak boleh sebab tak ada nilai T. Okay, saya try equation yang kelima. So, kita try kan. S sama dengan UT plus half AT squared. So yang saya nak T adalah from A. From A to C. That mean S saya from A to C. U saya adalah from at point A. Okay. So nilai S from A to C. Berapa nilai dia? 40.8. From A to C Bukan from A to B. 40.8 lah, kena 20.4 tu kena jarak 2 kan? Okay, yang 40.8 tu sebenarnya Iqbal, itu adalah bagus sebenarnya jawapan awak kan? Tapi itu sebenarnya ada nilai distance, bukan nilai displacement. Nilai distance ataupun jarak yang dilalui oleh objek tersebut. Kalau displacement? 20.4. Ha, saya bagi hint. Dia dah reach, dia dah berada pada titik initial point. Dia dah kembali kosong ke titik initial point. So nilai S akan jadi kosong. Kosong. Ini maksudnya dengan dalam nota awak tu. Saya sebut tadi S dekat point E adalah kosong sebab dia reach the initial point. Dia duduk sama level dengan initial point. So S dekat point A ada AC, S from A to C adalah kosong. Sama dengan U dekat A positif 20. KT yang awak nak cari from A to C plus half A acceleration negative 9.81. So T squared A to C. So ini akan bermain dengan kuadratik. So ini boleh guna kalkulator awak. Oh, akan dapat 4.08. Second. Okay. Jelas? Okay, ada soalan nak tanya? Kalau tadi saya nak pergi, saya nak bagi soalan pop quiz untuk ni. And then awak boleh hantar sebelum habis pukul 10. Any questions? So actually saya dah pergi dua jenis kes kan. Tadi saya pergi kes contoh soalan untuk kes 1. Tadi, kemudian kita dah discuss contoh soalan untuk kes yang ke-3. Okay, so untuk kes yang kedua, awak boleh buat dahulu. Okay, soalan soalan 3 ni adalah untuk contoh kes yang kedua. Okay, yang ni kes 3. Ini kes 1. Okay, so tiga-tiga kes ni yang paling famous masuk dalam PSPM. Okay, kalau masuk kes 1 dia simple, rezeki awak. Tapi kalau bukan paling susah, dia akan masuk kes yang ke
2. Kes kedua tu dia complicated. Okay. Sebab bukanlah complicated sangat pun kan. Cuma dia ada banyak posisi kat sini. Compared to case 1 dengan case 2. Okay. So, awak buat dahulu 3. Sampai habis. Namanya bila nak UPS ni. Okay, saya akan bagi untuk example masa semua akan bagi, saya akan bagi video recording. So, saya akan bagi video recording daripada 1 sampailah soalan yang ke 5. So, awak boleh tengok balik. Tapi cuba buat dahulu and then marking you punya jawapan. Okay, sambil tengok saya punya video recording untuk jawapan daripada 1 sampai 5. Okay, so untuk 9.18, so saya letak soalan pop quiz dekat GC. Eh, so hantar sebelum pukul 10. Boleh? Boleh. Boleh, madam. So kalau siapa yang tak ada soalan, boleh leave the meetings and tengok, tunggu soalan saya dekat Google Meet, Google Meet dekat GC. Terima kasih, madam. Thank you, madam.